Cik, saya dah daripada tadi. Saya jawab, cik. Saya jawab daripada tadi, cik. Lain kali, orang tanya jawab, bukan itu. Apa benda yang saya tak jawab ni daripada tadi? Janganlah main mak pacar saya pula. Janganlah macam ni. Profesional lah. Ingatkan tak ada perasaan tadi. Ingatkan robot tadi. Ancak ni orang selalu telefon dengan pegang. Kau pergi telefon dengan pegang tu, jangan tunjuk orang punya keras kepala tu. Kau faham tak faham ni? Ha? Awak ni betul-betul anak Sulaiman lah. Lagi sekali. Polis ke macam ni? Polis ke macam ni? Memang saya dah agak pengawal. Saya yang buta. Orang awam, orang tak ada kuasa. Dia kata dia buta. Dia kata perempuan dia orang awam tak ada kuasa. Orang awam sama bidan nampak? Melawan pihak-pihak BDRM. Adakah polis macam ni? Adakah polis macam ni tuan-tuan? Dengar. Tidak. Apa cakap lagi, cik? Tadi kan cik dah letak dah tadi. Saya cuba telefon dengan awak ni tak faham bahasa lah. Saya tengok awak telefon dengan peguam. Awak faham bahasa ni tak faham bahasa. Bukan peguam tu. Ha? Orang yang sama, debt collector. Awak faham bahasa tak faham bahasa ni? Fajar. Orang kini cakap macam mana ni? Mencemarkan nama nah. PDRM saja. Nak kini cakap bahasa Cina ke? Tengok tu. Ha? Eh, Sulaiman. Saya cakap dengan awak. Dia main lagi. Bapak orang tu. Jaga adab, cik. Jaga adab, cik. Bapak saya dah mati dah. Memang suruh bapak awak tu balik kubur bapak awak tu panggil jumpa datang dekat IPD. Awak bisu pun, bisu sangat. Tak boleh pergi dah bercakap. Ajar. Eh. Ini bukan cara collector. Kenapa awak cakap macam ni? Memang kita tiba-tiba cakap. Jangan bagi bapak awak. Cakap dengan saya. Tuan. Dia suruh gali kubur bapak perempuan ni. Jumpa budak ni. Macam tu cara dia. Pun dah dengar tadi. Sangat-sangat biadab. Yang mana satu kesalahan dia sebagai court letter menuntut hutang, meng-call kepada peminjam. Dia menggunakan nama PDRM, menyamar sebagai PDRM untuk menakut-nakutkan. Dan you pun dengar tadi, dia kata dia anggota polis dan perempuan tu adalah orang awam. Tak boleh nak buat apa-apa. Takkan nak bersikap, orang kata nak melawan pihak PDRM. Tu adalah satu kesalahan. Kalau PDRM, tuan-tuan dan puan, dia punya persedia banyak. Dia kena tunjuk kad kuasa, dia kena kenalkan diri. Bukan macam ni. Cara dia buat arrangement, lepas tu main mak bapak orang tu. Orang tu dah, bapak dia dah meninggal dunia. Dia panggil korek tu kubur orang tu, menghadap dia, jumpa dia. Okay. Situasi kes macam ni adalah masalah dia. Perempuan ni yang klien kita yang buat aduan pada kita ni adalah dia ni sebagai referent daripada pinjaman tersebut. Dia bukan guarantor. Dia adalah nama. In case, okay kan, biasa kalau dalam agreement kan ada referent tu kan. So referent tu bukan adalah guarantor sebenarnya. Guarantor adalah orang yang orang kata kalau peminjam penama tidak membayar, dialah orang yang bertanggungjawab akan membayar segala hutang tersebut. Tapi referent ni adalah orang yang rujukan. Okay, in case tak dapat call, kena call dia ni. Tapi bukan sebagai kau yang kena bayar hutang-hutang kepada penama tu. Korang kena faham. So dekat sini ada satu kesalahan. Dia call kepada orang yang referent, iaitu klien ini, dia call. Sepatutnya dia kena carit yang penama tu, memberitahu, memaklumkan saya daripada syarikat sekian, mewakili syarikat ini, dan saya nak hubungi nama Muhammad Nizir sekian kerana kita tak dapat hubungi. So dia tak boleh dedahkan apa-apa, dia cuma bagi tahu saja. Tapi konsep dia lain pula, yang mana dia buat ugutan, buat arrangement menggunakan bahasa-bahasa yang sangat-sangat biadab. Jadi kepada puan ataupun anda di luar sana, anda boleh buat aduan kalau syarikat ini dia duduk di bawah KPDN ataupun KPKT, anda boleh buat aduan dekat sana. Screen record ini perbualan anda, anda hantar. Dan akhir sekali CC dengan Bank Negara Malaysia. Ha, dapatkan nama dia, dapatkan dia daripada syarikat-syarikat mana, kolektor daripada syarikat mana. Itu saja. Anda ada right sebenarnya, tuan-tuan dan puan. Walaupun anda ada hutang sekalipun, anda grantor ke, referent punya nama ke, anda yang penama sekalipun tak bayar hutang, mereka kena bersikap profesional semasa
hubungi perbincang. Bukan cara macam ni. Okey? Ini cara arrangement supaya anda beri tekanan, anda push penama dan maki hamun penama dan penama akan bayar. Ini konsep dia. So, jangan lupa sharekan video ni. Kita panjangkan isu-isu ni. Yang mana sikap-sikap debt collector yang biadab ini, kita bawa ke pengadilan. Itu saja. Kita cabar dia. Itu saja. Assalamualaikum.